Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kepada yang baru bertandang, selamat datang. Kepada yang kembali lagi, semoga anda sentiasa dirahmati. Anda bersama-sama saya, Syafirul Syafiq Saadin, dalam ruangan podcast Sidang Meja Makan. Dedikasi khas untuk semua kita berkongsi motivasi, berkongsi pengalaman dan perjalanan diri supaya kita tidak pernah rasa kerdil dan sendirian kerana Allah sentiasa ada. Podcast Sidang Meja Makan dalam episod yang lepas mengupas dengan in-depth apa isteri boleh lakukan, apa yang isteri boleh buat bila suami hilang pekerjaan. Terutamanya untuk single income household, mengambil kira keadaan ekonomi hari ini, negara dan dunia yang makin parah dan makin gawat. Tentang peranan isteri yang boleh dilakukan oleh para isteri sebagai support system, safety net, penyokong, pendorong untuk kita para suami yang baru saja kehilangan pekerjaan. Jadi, untuk episod kali ini, pastikan anda teruskan mendengar sehingga ke penghujung rancangan kerana kita akan cuba flip the focus perbincangan kita ini kepada kali ini orang yang hilang pekerjaan itu sendiri. Dan kita akan cuba untuk zoom in lebih lagi kepada satu kelompok yang lebih tersasar, lebih spesifik, iaitu mereka yang dalam usia, dalam lingkungan umur 30 hingga 40 tahun. Apa yang boleh kita buat, apa yang boleh kita fokuskan untuk bantu kita, give us a good advantage, if not an outstanding advantage, dalam keadaan pasaran kerja hari ini yang lembap dan ekonomi yang gawat. Sebelum itu, kepada anda yang telah pun mendengarkan episod-episod Sidang Meja Makan yang terdahulu, saya ucapkan ribuan terima kasih. Teruskan sokongan anda dan jangan lupa subscribe. Baiklah, seperti yang semua kita sedia maklum, pasaran kerja hari ini lembap ataupun boleh kita katakan sebagai tidak aktif ataupun kurang aktif. Apa yang aktif ialah kebanyakan syarikat hari ini aktif dalam membuang pekerja ataupun memberhentikan pekerja to help them reduce the cost, reduce overhead dan sebagainya. Dan saya sangat percaya yang kembara mencari pekerjaan baru ini untuk kebanyakan daripada kita akan berterusan sehingga sekurang-kurangnya pertengahan tahun hadapan. Tapi, walaupun perkara ini adalah secara general meliputi semua kita, hari ini podcast Sidang Meja Makan akan cuba untuk lebih spesifik pada usia yang 30 hingga 40 tahun. Why? Kenapa? Sebab pada saya, usia ini adalah usia yang penting, usia yang pening dan usia yang memeningkan. Untuk tahu betapa peningnya kami yang berusia 30 hingga 40 tahun ini, baru-baru ini saya dah baca satu poll di internet yang menyatakan daripada mereka yang berusia 30 hingga 34 tahun, 50% split in the middle yang claim yang kami masih muda. Manakala 50% lagi kata kami sudah tua. Untuk mereka yang berumur 35 hingga 39 tahun pula, 1/3 mengatakan yang kami masih muda. 1/3 lagi setuju yang kami sudah pun menginjak usia middle age. Sementara 1/3 lagi just bagi tahu yang kami tak tahu kami berada dalam lingkungan ataupun kelompok yang mana. We ourselves are confused at this age. Ini sebenarnya adalah satu age group transisi ataupun transition age group. Muda yang tak sepenuhnya muda, tua yang tak sepenuhnya tua. Kami mungkin tua berbanding adik-adik yang berusia 25 tahun yang mampu untuk bekerja lebih masa dengan usia muda dan tenaga muda. Kami mungkin tidak setua mereka yang berusia 45-55 tahun yang mampu menawarkan pengalaman yang jauh lebih banyak daripada kami. Dan apa yang lebih parah lagi,
Forbes Mei 2020 ada melaporkan yang dijangkakan pekerja yang berusia 35 tahun dan ke atas akan menghadapi lebih banyak job loss dan chronic unemployment untuk dunia pasca COVID-19. Jadi persoalannya, apa yang kita boleh buat, yang kita boleh bantu kita, help us to stand out in the crowd. Dalam keadaan semua orang hari ini akan keluar mencari kerja selepas daripada kegawatan ekonomi. Poin yang pertama saya rasa ialah kita dalam usia 30 hingga 40 tahun ini ialah we have achievement. Kita ada tangible achievement, kita ada proof of achievement. Kita berada dalam keadaan for the past 10 or 15 years sudah pun bekerja, dan kita hari ini, kebanyakan kita hari ini berada dalam middle level management level pertengahan. Kita tidak terlalu jauh meninggalkan technical scope, dan kita secara amnya memiliki kawalan ataupun memiliki skop kawalan yang lebih kecil berbanding mereka yang berusia 45 dan 55 tahun. Kita mungkin diberikan tanggungjawab untuk kawal selia mungkin 4-5 orang yang di bawah kita, mereka yang mungkin junior daripada kita, tapi kita masih menjawab ataupun masih dipertanggungjawabkan untuk mereka yang lebih tua, yang lebih senior daripada kita dalam hierarki pekerjaan. Apa yang menariknya ialah ia membolehkan kita lebih mudah untuk proof kita punya achievement, sebab kita tidak jauh meninggalkan, masih belum jauh meninggalkan level teknikal yang diperlukan untuk menyiapkan pekerjaan. Sebagai contoh, jika anda seorang senior manager ataupun manager sales contohnya, dan anda bertanggungjawab untuk few of your punya sales personnel, adalah lebih mudah untuk kita proof kita achieve target sales kita berbanding you are a director of sales yang scope yang lebih jauh, lebih luas, dan lebih sukar untuk dibuktikan yang kita memainkan peranan besar untuk achieve that scope, scale scope tu. Ataupun contoh yang lebih mudah, since I'm an architect by trade, saya bekerja dalam construction industry. Kalau hari ini kita letakkan sebagai contoh dalam resume kita, 2013 selesaikan kondominium mewah berharga 200 juta di tengah-tengah Kuala Lumpur misalnya. Nobody really gonna care, sebab anda tahu dan prospective employer juga tahu yang anda tidak boleh claim the whole kejayaan menyiapkan kondominium itu kepada anda seorang semata-mata. Tapi apa yang boleh anda lakukan sebagai projek arkitek untuk projek itu ialah anda boleh menyatakan yang anda telah bertanggungjawab untuk melakukan ataupun go through the process of the construction from the beginning until handover. Dan if question dalam interview session, dan kita boleh highlight kita punya achievement in a way that bagi tahu, okay, when I first step into the project, this project have 1 or 2 problems, and how I am as a project architect, what I was doing as a project architect ialah I do this to solve problem A, I do this to solve problem B, and how that help you market yourself and frame your achievement in a believable way, rather than say that saya menyiapkan kondominium mewah berharga 200 juta di tengah-tengah Kuala Lumpur pada tahun 2013, which is doesn't make sense sebab anda tidak menyiapkannya bersendirian. It's a team effort. Tapi jika anda mampu frame you punya achievement in a certain way, dan saya percaya kebanyakan majikan akan lebih tertarik, dan anda akan mampu untuk stand out in the crowd dalam keadaan semua orang mencari kerja.
Poin yang kedua, kita hari ini untuk mereka yang berusia 30 hingga 40 tahun sebenarnya adalah lebih tech savvy. Ya, saya tahu untuk adik-adik umur 25 tahun dan sebagainya, mereka mungkin pandang kita as a dinosaur. Dan kita mungkin sebahagian daripada kita juga memikirkan yang kita tidaklah se-tech savvy mereka yang 20 something, adik-adik kita yang berusia 25 tahun dan sebagainya. Tapi percayalah, kita adalah generasi sebenarnya yang membesar seiring dengan pembangunan teknologi yang ada hari ini. Pencapaian teknologi hari ini, kita sendiri saksikan bagaimana ianya bermula. Dan kita go through the process bersama-sama dengan teknologi itu berkembang. Dan ini menjadikan kita satu generasi, satu group of people yang lebih adaptif dengan perubahan teknologi. We are not set in the stone in a way that those yang umur 45 tahun, 55 tahun, 65 tahun. Dan kita lebih faham keadaan teknologi ataupun keperluan teknologi ataupun apps ataupun alat bantu pekerjaan yang digunakan hari ini. Walaupun mungkin kita tidak mampu gunakannya secara sepenuhnya, tapi kita faham bagaimana ianya mampu dilakukan. Sebagai contoh, 10 years back, 3D programming yang sedang in trend masa tu adalah SketchUp. And SketchUp masa tu adalah a free program. Hari ini saya percaya Rhino lah, Lumion lah dan pelbagai lagi sedang mengambil tempat. Tapi hari ini, jika saya katakan kepada pekerja-pekerja ataupun grup ataupun staff yang dipertanggungjawabkan kepada saya untuk lakukan ataupun berikan tugasan yang berkaitan dengan 3D programming ataupun 3D modeling, saya bukan seorang yang bercakap semata-mata memberi arahan, kerana saya juga faham bagaimana 3D modeling itu perlu dilakukan, berapa lama ia perlu diambil masa dan bagaimana ia diperlu dilakukan ataupun sedetail mana ia boleh dilakukan ataupun sedetail mana ia diperlukan untuk mencapai certain deadline ataupun target date. And more than that, moving forward selepas dunia pasca COVID-19 ini, saya percaya kebanyakan syarikat akan lebih perlu kepada personnel yang tech savvy seperti ini. Dan jika anda mampu buktikan yang anda mampu menguasai teknologi ini dengan lebih baik, dan saya percaya anda juga akan mampu stand in the crowd. Poin yang ketiga ialah, jika anda seperti saya dalam usia 30 hingga 40 tahun ini, anda sepatutnya sudah pun bekerja for the past 10 or 15 years. Walaupun tak banyak, tapi hakikatnya we have a financial cushion here. May not be a safety net macam umur 45 tahun, 55 tahun ataupun 65 tahun who happen to be a few years away from retirement, tapi at least kita ada financial cushion yang boleh bantu kita cushion the impact of financial burden bila kita diberhentikan pekerjaan ataupun kita hilang pekerjaan. Kita ada enough saving to be put aside. Kita ada enough investment that have been running for past few years that kita mungkin more comfortable untuk wait out this financial meltdown dan have enough ability untuk stay where we are right now, dan pada masa financial meltdown ini berhenti dan companies mula kembali hire talent, we also have time in hand each wise untuk ke depan dan become the person, the talent yang company ini perlukan untuk kembali mengembangkan dan memperbaiki semula ekonomi syarikat-syarikat ini. Secara konklusinya, apa yang ingin saya katakan ialah, untuk kita yang berusia 30 hingga 40 tahun ini, jangan susah hati.
Percaya atau tidak, this could be our best time doing a career pivot. This financial meltdown, this economic crisis mungkin adalah peluang terbaik kita untuk melakukan career pivot. Kita ada financial cushion, kita ada sedikit saving. Jika anda seorang yang adventurous, jika anda seorang yang bercita-cita untuk punya syarikat sendiri, mempunyai perusahaan sendiri, mempunyai perniagaan sendiri, ini mungkin masanya. Kita juga more tech savvy, meaning that going forward kita tidak akan berfikir secara past generation yang mungkin buka satu kedai and harapkan kepada pelanggan fizikal ataupun traffic fizikal datang ke kedai semata-mata, tapi kita mungkin lebih savvy dari segi teknologi dan kita mampu memasarkan barangan kita, keluaran kita, produk kita kepada masyarakat ataupun kelompok yang lebih luas menggunakan teknologi yang sedia ada. Dan kita juga ada achievement, kita ada know-how on whatever that we have achieved before this, that kita tahu kita actually mampu untuk scale up kita punya capacity jika kita mahu lakukan career pivot. Apapun, kepada semua yang teruskan mendengar sehingga ke penghujung episod ini, saya doakan anda untuk terus berbahagia. Jangan lupa, pastikan anda turutkan mendengar episod Sidang Meja Makan yang terdahulu dengan minda yang terbuka. Dan jika anda fikir ada manfaat daripada kata-kata saya ini, saya mohon jasa anda untuk share this podcast with other people as much as possible, supaya apa juga kebaikan kecil daripadanya dapat dipanjang-panjangkan. Dan jangan lupa untuk subscribe podcast Sidang Meja Makan. Semoga dengannya usaha kecil saya ini diberikan kekuatan, berterusan dan istiqamah. Hingga bertemu lagi dalam episod-episod yang seterusnya. Jutaan penghargaan untuk anda yang meminjamkan masa dan telinga. Teruskan sokongan anda dan saya doakan anda bahagia sentiasa. Percayalah, pada saat kita tenggelam punca, Allah sentiasa ada.